Ini pula menjelang perlawanan pembukaan Liga Hoki Wanita Malaysia 11 Januari ini. Dalam persiapan menghadapi musim baru, pasukan hoki wanita Terengganu dan KL Hockey Academy memberi bayangan akan menggunakan khidmat pemain import bagi melengkapkan skuad 18 pemain utama pasukan masing-masing. Selain itu, TLHT turut meletakkan sasaran untuk mengekalkan kejuaraan berganda yang dijulang tahun lalu, iaitu Piala Vivian Mesos dan Liga Hoki Wanita Malaysia 2019. TLHT akan dibarisi oleh tiga player import daripada pertama, dua daripada Argentina, satu daripada Kazakhstan dan 17 daripada pemain-pemain tempatan. Untuk yang liga untuk pada tahun ini, kita akan dikuatkan oleh 6 player Malaysia dan yang selebihnya 11 player daripada lokal negeri Terengganu sendiri. Sementara itu, bagi jurulatih pasukan KL Hockey Academy pula, Iman Gobinathan menganggap perlawanan persahabatan hari ini adalah bagi mencari keserasian antara pemain memandangkan pasukan itu baru ditubuhkan 3 bulan lalu. Kita ada ramai pemain senior dan kita ada setengah-setengah lah. Saya rasa kita ada 60% youngsters and 40% senior. So game-game macam ni akan eratkan macam mana combination of their playing. That's very important lah untuk kita. Saya rasa it was a good game. KL Hockey Academy turut dibarisi beberapa pemain kebangsaan dan juga diperkuatkan dengan 3 pemain import dari Australia dan India. TLHT akan bertemu pasukan Sabah, sementara Hockey Academy KL akan bertemu PKS Unit 10 pada perlawanan pertama LHWM 2020.